daripada siri dokumentari yang terkenal. Ya, hai kong ai mo zhou ya. Jan se ya mo zhou gong qiu ye mo ying ga zhou liao. Bertemakan api, siri penutup ini akan mengungkapkan teknik-teknik dalam penyediaan hidangan tradisi keluarga sambil mencari rezeki daripada hasil penjualan. Jangan lupa saksikan Rezeki Api hanya di TVS.